Okey, hai assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang untuk semua ibu bapa yang berada di luar sana, yang berada di rumah lah kan. Yang berada di rumah dan juga pelajar-pelajar yang nak SPM tahun ni yang duduk kat rumah. Okey, so first of all, sebelum cikgu start, kita punya sesi live untuk chemistry. Okey tadi kita ada sesi live dengan cikgu Fahmi untuk subjek matematik. Okey, sebelum cikgu start, ini adalah salah satu contoh soalan. Okey, cikgu nak test dulu. Oh. Cikgu nak test dulu. Adakah video cikgu ataupun audio cikgu jelas? Kalau jelas, minta tolong komen dekat bawah jelas. Boleh tak bantu cikgu untuk komen uh, jelas tak audio? Sound dengar tak? Okey tak? Sebab pakai mic ni. So nak test mic mic ni okey ke tak okey. Okey. Kena ke depan sikit ada macam jauh sikit. Masa? Sekejap eh ya. kita adjust sekejap. Okey. Jelas tak? Kalau jelas minta tolong komen jelas dekat bawah. Ke bawah sikit. Ke depan sikit. Jelas. Ahmad Arif Haikal. Yang ni ke depan sikit. Tak tak sini ke depan sikit. Jap eh, cikgu adjust, jap. Kita ke depan sikit. Jap. Okey. Jelas Syamimi Nur Azrul. Auni. Waalaikumsalam Azrul Arif Aikal. Okay, tadi cikgu live dekat YouTube. Ah, uh, ni sebab pagi tadi berulang live dekat Instagram. PTTI. Then cikgu minta uh, respon. Cikgu nak live, nak cikgu live dekat Facebook ataupun YouTube. Ramai yang jawab YouTube tapi ada juga yang jawab Facebook. So kita penuhilah dua-dua eh. Kita live dekat dua-dua tempat. Alright. So, Hari ni, uh, cikgu nak pick beberapa soalan untuk cikgu jawab. Antaranya adalah soalan yang cikgu tunjuk dekat depan ni. Ini adalah soalan pasir SPM 2009. Yang mana ada student yang tag cikgu ataupun yang message cikgu secara direct. Dia tanya, cikgu macam mana nak jawab soalan ni? Okey, soalan bagi dekat kita. Table. Lepas tu dia tanya soalan. Lepas tu dia bagi pilihan jawapan dekat sini. Bagi ibu bapa... Mungkin ada yang menonton saya ataupun ada uh, apa tuan-tuan uh, dan puan-puan yang menonton yang mungkin ada adik, ada anak, ada jiran, ada sepupu yang nak SPM tahun ni especially dalam uh, aliran sains tulen minta tolong tag uh, anak-anak masing-masing ataupun adik-adik masing-masing dekat bawah ataupun share video ni. Tekan button share, share video ni dengan kenalan-kenalan yang ada anak yang nak SPM tahun ni eh. Okay. Boleh eh kita start? Okey, step yang pertama bila kita nampak soalan yang macam ni, soalan bagi dekat kita ada empat bahan. W, X, Y dan juga Z. Okey, dekat soalan ni dia bagi dekat kita takat lebur untuk setiap bahan ni berbeza. Negatif 157 degree Celsius, semua ni degree Celsius eh. Negatif 13 degree Celsius, 80 degree Celsius, 256 degree Celsius. Ini takat lebur. Ini takat didih. Okey. Soalan tanya, bahan ataupun substan yang manakah dia hadir dalam keadaan cecair pada suhu bilik right keyword dekat sini ada dua yang pertama adalah cecair okey yang kedua adalah suhu bilik okey bila kita cakap suhu bilik normal suhu bilik kita tulis kat sini adalah 27 lah eh ataupun 30 27 lah eh. 27 degree Celsius. Okey, soalan tanya. Yang mana satu dekat suhu bilik, dia hadir dalam keadaan cecair antara semua benda based on uh, apa information yang diberi, yang mana satu dia hadir dalam keadaan cecair. Okey, cikgu nak bagi tips macam mana cara nak jawab. Okey, cikgu nak bagi step ataupun tips macam mana cara kita nak jawab. Okey, step yang pertama adalah takat lebur, cikgu akan tulis dia sebagai T-L Okey Takat didih Cikgu akan tulis dia sebagai T-D Okey Dan step yang seterusnya Takat lebur takat didih ni Atas takat lebur Cikgu letak arrow Atas takat didih Cikgu letak arrow Ini step yang pertama lah eh. Takat lebur takat didih Okey lepas tu cuba kita recall Okay, bagi yang menonton, cuba kita recall ataupun boleh tolong komen dekat bawah kalau tahu jawapan dia. Bila kita sebut takat lebur, takat lebur takat lebo adalah suhu di mana apa bertukar apa. Pepejal tukar cecair ke cecair tukar gas ke ataupun apa. Cuba komen dekat bawah bila kita sebut takat lebur, maksud dia keadaan fizikal apa bertukar kepada apa? Cuba komen dekat bawah cikgu nak baca. Takat lebur, takat lebur. Takat lebur apa maksud dia? Takat lebur. Cikgu, semoga sihat. Wal afiat. Okey, kita ada Aizat Suhaimi dekat sini. Putera Haikal. Jelas eh. Okey, takat lebur. Terima kasih eh buat ibu bapa yang tag anak masing-masing ataupun mungkin ada kakak, abang yang tag adik masing-masing. Yes, Arif Haikal dia kata pepejal kepada cecair. Nur Farah Atirah dia kata pepejal kepada cecair. Pepejal kepada cecair kan? Bila kita kata takat lebur pepejal kepada cecair. Tengok eh, cikgu tulis macam ni. Pepejal tukar kepada cecair untuk takat lebur. Okey? So, takat didih, takat didih maksud dia apa? Maksud dia cecair tukar kepada gas. Iaitu dia terus kepada gas kat sini. Okey. Step yang pertama. Tulis dulu macam ni. Okey. Step yang kedua. Apa yang kita akan buat sekarang ni adalah. Kita akan tulis balik yang ini. Cikgu akan salin balik. W. Takat lebur dia adalah negatif 1, 5, 7. Takat didih, Negatif sembilan salit je balik. Okey. Lepas tu X. X negatif tiga belas. Lima puluh lima. Okey. Lepas tu Y. Kan? Y. Lapan puluh je balik. Lapan puluh. Satu sembilan enam. Okay. Lepas tu Z. Dua lima enam. Dua lima enam. Tiga ratus. Okay. Okay. Step yang pertama tadi kat atas. Eh. Ini step yang pertama. Step yang kedua kita salin. Kalau cikgu boleh tulis step kat sini kita tulis TLTD. Okey, TLTD part yang atas ni. Okey, step yang kedua tadi kita salin balik soalan. Okey, step yang ketiga sebenarnya kita dah boleh jawab soalan. Okey, cara dia bayangkan ni nampak sampai bawah ni nampak eh. Nampak ke? Mungkin boleh ke bawah kan sikit. Okey, Sekejap kita adjust ke bawah kan sikit dia punya video tu. Okay. Hai Cikgu Izati. Okay, Muhammad Yazid dia dah kata jawapan. Dah dah bagi jawapan dah. Okay, so kita tengok eh. Cikgu buat macam ni. Bayangkan benda Allah ni semua adalah garis nombor kan kita belajar dulu dekat tadika, tadika ke? Marah je ke tadika. Dekat tadika kan kita belajar lagi ke sana nombor dia lagi besar. Contoh, kalau dekat sini kosong, so dekat sini mestilah satu, dua, nombor dia lagi besar. Lagi besar ke arah sana. Contoh eh. So ini adalah bayangkan setiap benda ni adalah garis nombor. Okey. Jadi apa yang kita akan buat sekarang, kita tengok satu-satu. Kita tengok W dulu. Andai kata benda alah ni adalah garis nombor, kita sekarang ni kita nak mencari 27, dia berada di sebelah kiri ke, tengah ke ataupun kanan. Bayangkan cikgu tengah buat yang ini. Cikgu tengah buat W. So, 27 ni dia berada dekat tengah ke, dekat kiri ke, dekat kanan? Cuba komen. Kalau sini adalah negatif 157, dekat sini adalah 9, maksud dia kosong duduk mana? Kosong mestilah duduk di sebelah kanan kan? Betul tak? Ada kau yang komen? Nampak? Weh, dia bagi jawapan dah terus. Okay. Okay, so ini negatif 9, maksud dia 27, dia mesti berada di sebelah kanan. So, cikgu tick. So, bila cikgu tick, maksud dia W ni, dia berada dalam keadaan gas pada suhu bilik. Okay. Mungkin ibu bapa yang berada dekat luar sana kalau tengok soalan ni nampak macam simple. Tapi cikgu-cikgu yang berada dekat luar sana dia mungkin faham walaupun soalan ni nampak simple tapi masih ramai lagi pelajar yang dekat luar sana dia tak tahu macam mana nak jawab soalan ni. Okay. So W maksudnya dia berada dalam keadaan gas eh. Alright. So sekarang ni kita tengok next. Kita tengok X pula. Okey, So X ni kita nak mencari 27 berada di bahagian tengah ke kiri ke kanan. Negatif 13 dekat sini. Maksud dia kosong kat sini. Adalah something kat sini. 55 kat sini. 56, 57 dan lagi besar sebelah sana. Jadi 27 dia berada di sini. So, bila cikgu tik kat sini, maksud dia X berada pada keadaan cecair pada suhu bilik. Okay. Kalau Y, kalau boleh kita buat sama je. Kiri, tengah, kanan. So, 27 duduk dekat mana? 27 duduk kat sini. Kalau Z, 27 duduk dekat mana? 27 duduk dekat sini. Okay. So simple je eh soalan. Soalan SPM macam ni. Soalan SPM 2009. Soalan objektif. Ah, jadi jawapan kita cecair adalah X. B. Okay. Settle. Okay. So sekarang ni cikgu nak pergi kepada next soalan. So bagi yang menonton cikgu. Cikgu. <laughs> Mohon cikgu tepuk dahi pelajar yang tak faham lepas tengok ni. Tak apa yang tak faham kita explain lagi sampai faham eh. So bagi ibu bapa ataupun pelajar yang menonton cikgu dekat sini sebenarnya setiap hari PTTI cikgu-cikgu PTTI bekerja daripada rumah. Kita ada share video ataupun sesi live setiap hari ya eh, pukul 12:30 tengah hari. Kalau macam tadi 12:30 tengah hari kita ada cikgu Fahmi berkongsi tentang matematik. Okey, semalam kita ada cikgu Rai Berkongsi tentang AppMaps So setiap hari sepanjang cuti ni Akan ada Kelas-kelas uh, uh, ataupun sharing eh, Dekat Facebook page PTTI Dan juga starting semalam Kita dah uh, start kelas online Starting daripada Form 5 memang dah lama kita start kelas online Daripada 2018 uh, Tapi starting semalam kita start Untuk Form 3, Form 2, Form 1 Dan juga UPSR okay? So ini settle eh Simple je kita pergi kepada kita pergi kepada next soalan. Okey. Kita jawab soalan mana pula? Okey. Ataupun mungkin saya boleh explain sikit dekat ibu bapa yang berada dekat luar sana yang ada anak nak SPM yang nak belajar ataupun belajar melalui video-video PTTI eh. Ha kat atas ni saya dah type dah. Okey, dia boleh search kita. Search dekat YouTube. Cara search dia PTTI kimia ni boleh tukar bio pun boleh, fizik pun boleh. Dan ini adalah topik. Ataupun dia boleh belajar melalui dia komen ataupun request dekat bawah untuk berada dalam kita punya special Facebook group. Facebook group kita adalah lemak tak best lah kalau merah. Nak belajar kalau hijau lah. Nak score SPM 2020. Okay. So dalam Facebook group kita ni kita share video eh banyak sangat video cuma kena scroll kat bawah banyak video video chemistry video fizik video at video bahasa arab video matematik video bio dalam facebook group ni percuma percuma free boleh siap-siap ha, free ni lah cara dia pergi kat YouTube boleh ataupun request untuk berada di dalam kita punya Facebook group pun boleh juga okey so cikgu nak explain lagi satu soalan kita pilih soalan ataupun soalan yang student tanya ha jap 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 banyak ni soalan banyak soalan je eh. Cak eh, cikgu cari. Ada tadi dia tag Cikgu buat video soalan cikgu ya ini. Okey. Okey, MG, okey. Okey, soalan dia adalah soalan bagi macam ni eh. MG tambah CuSO4. Okey. Dia bagi ada dua. Ada dua benda. Satu adalah Mg, satu lagi adalah Cu. Ini soalan daripada Andy ni siapa ni? A A G Okay, bukan dia okay, bagi sebab macam ni. A, G. C, U. Okay. Dia staykan dekat sini. Okay. Kalau cikgu boleh tulis dekat sini. Kita ada listing. Alamak. Macam ni lah. Okay. Kalau nak kahwin mesti ada zakat. Katakanlah ini adalah siri SKL, siri kreatif logam. Dia ada karbon dengan hidrogen, cuma ni cikgu tak letak karbon dan juga hidrogen. Okey. Okey, soalan ni dia bagi kat kita ada dua persamaan. Persamaan yang pertama ataupun tindak balas, tindak balas A dan juga tindak balas B. Apa beza tindak balas A dan juga tindak balas B? Okey, macam before this, cikgu kata dalam chemistry, bila kita nampak tambah-tambah ni, ataupun tindak balas, sebenarnya kita nak belajar pisahkan, pisahkan, couple. Pisahkan. Okay. Maksud dia macam ni tau. Hitam merah tengah couple. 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 Okay. So, sekarang ni dalam kimia, bila kita nampak tindak balas, maksud dia kita nak pisahkan yang benda ni. Okay. So, tugas ni, benda ni, dia seolah-olah macam cinta tiga segi. Kalau cikgu suka share, selalunya cikgu akan cakap ini adalah cinta tiga segi. Cinta tiga segi. Maksud dia, yang single, ni yang single. Yang single ni, dia tengah usha yang merah ni. Okay. Tapi kita kena check dulu. Kalau cinta tiga segi, kita kena check dulu. Check dulu. Boleh berlaku ke tak boleh berlaku tindak balas ni? Nak check dekat mana, kita kena check dalam SKL ataupun siri kreatifan logam. Sebab kita nak tengok MG dengan CU yang hitam-hitam ni siapa lagi kuat. Ataupun terms dalam kimia siapa yang duduk lebih atas dalam siri kreatifan logam maksud dia dia lebih reaktif. So, kita pergi dekat A eh. Kita ada Mg dengan Cu. Mg dengan Cu. Cuba komen dekat cikgu. Antara Mg dengan Cu, siapa yang lagi kuat? Mg ke Cu ke tak tahu. Cuba komen sikit dekat ruangan komen tu. Kalau kita tengok SKL, siri kreatifan logam ataupun RSM, reactivity series of metal. Mg dekat atas, See you dekat bawah. Siapa yang lagi kuat? Siapa yang lagi kuat? MG. Azu Aris. Dia cakap MG. Azrul. MG kan? MG dah memang duduk atas. Zuhairi Fikri. MG. So, semua cakap MG. So, bila MG ni kuat, MG ni kuat, maksud dia, MG ni, dia bolehlah rampas si merah ni. Sebab dia lagi kuat. Bila dia rampas, ah banyak yang komen MG kan? Sebab MG duduk lagi atas. So, bila MG ni kuat, dia rampas si merah ni, terhasillah benda Allah ni. MG sekarang ni dah berpasangan dengan SO4. Step yang pertama, tulis dulu. Okay. Step yang kedua, baru kita cek dia punya charge. Mg 2 plus, SO4 minus. Dua-dua tak perlu tulis. Kalau dua-satu baru kita cross. Okay, so settle. Dan Cu si ni tinggal sorang-sorang. Jadi kita plus dengan Cu si kat sini. Memang tak buat. Padamlah sini eh. Plus dengan Cu. Si so tindak balas pun berlaku. That's why... Tindak balas A ni kita namakan, kita selalu benda ni belajar dalam bab 3, form 5, tindak balas redox. Di bawah subtopik dia adalah tindak balas penyesaran logam daripada larutan garam menggunakan logam yang lebih reaktif. Ataupun cikgu explain, subtopik dia, benda Allah ni nama dia adalah garam. Si hitam ni nama dia logam, logam kuprum. So, bila kita belajar dalam kimia, tajuk ataupun subtopik dia, dia akan cakap macam ni tau. Nama tindak balas ni adalah penyesaran logam. Penyesaran tu adalah kita nak pisahkan. Penyesaran logam daripada larutan garam. Larutan garam ni maksudnya semua benda Allah ni menggunakan logam yang lebih elektropositif. Elektropositif tu maksud dia yang lebih reaktif. Inilah tindak balas A. Okey, tindak balas B. Kita cuba tengok. AG dengan CU. CU dekat sini, AG dekat sini. Soalan cikgu, minta tolong komen dekat bawah. Antara CU dan juga AG, siapa yang lagi kuat? Cuba komen dekat bawah. CU, AG. Siapa yang lagi kuat? CU dengan AG. Cikgu, ada cara ke nak hafal cas-cas? Ada cara. Cikgu, siri kreatifan logam dan siri elektrokimia sama ke? Tak sama. Okey, tapi dia hampir sama untuk Arif Haikal. Kalau siri elektrokimia, dia punya hidrogen dia duduk kat bawah. Okey, kalau siri kreatifan logam, dia ada hidrogen dan juga karbon. Okey, Fadlina Najmi, dia kata see Syamimi pun cakap see Salsabila Sal Sabila cakap see you. Azu cakap see Nur cakap see Zuhairi cakap see Aiman cakap see Luqman cakap see you. Mahadi cakap see you. Masha cakap see you. Okay. Azrul cakap see you. Nampak tak? Kalau kita hafal benda Allah ni, yang kalau nak kahwin tadi tu, kita dah boleh jawab. Simple. Auni cakap see you. Hai haku Jawab see you. Maksud dia, see you ni, dia ni kuat tau. Yang ni kuat. So kalau yang ni kuat, walaupun yang ini berusaha untuk usha si merah ni, tapi dia tidak berjaya. Tak berjaya. Simple. Apa maksud tak berjaya? Maksud dia tidak balas. Tidak berlaku. Tak berlaku. Sebab apa tindak balas tidak berlaku? Sebab Kupro lebih reaktif daripada Sorry, ha, betul lah, kuprum lebih reaktif daripada argentum. Tak berlakulah tindak balas penyesaran ataupun displacement of metal. Okay, so inilah maksud dia. Okay, sampai situ okay eh? Alright, so bagi yang menonton cikgu, uh, terima kasih sebab menonton cikgu. So bagi sesiapa yang nak SPM tahun ni, ataupun yang ada anak nak SPM tahun ni, especially dalam aliran sains tulen, boleh search dekat YouTube eh PTTI kimia tajuk apa ataupun PTTI atmax tajuk apa untuk dia menonton video-video secara percuma ataupun dia boleh request untuk berada dalam kita punya Facebook group nak skor SPM 2020. Okey, dalam Facebook group kita banyak sharing video-video pembelajaran uh, kimia, fizik, atmax, bio, bahasa Arab ataupun sepanjang cuti ni sebenarnya dekat PTTI kita semua bekerja daripada rumah. Uh, cumanya kita banyak support dengan kelas-kelas online dan juga seminar online Seminar online last week uh, Alhamdulillah kita ada lebih kurang uh, 800 lebih student Yang join kita punya seminar online Kuasa EA Plus Science Student SPM So basically uh, yang Cuma Cumanya pada asalnya seminar Kuasa EA Plus Science Student SPM ni Everything semua dah siap Sepatutnya kita jalankan dekat IDCC Syaklam pada 19 dan juga 20 Mac. Tapi disebabkan situasi semasa keadaan tak mengizinkan kita tak boleh ada apa mass gathering. Jadi PTTI decide untuk still run the event cumanya kita run secara online. Tapi alhamdulillah kita punya uh, kita mendapat feedback-feedback yang bagus daripada student yang mana dia orang cakap walaupun seminar secara online belajar dari pagi sampai malam tak online. Ah ha, pagi sampai malam belajar secara online tapi dari segi ilmu dan juga uh, penyampaian tu still boleh sampai kepada pelajar-pelajar. Okay? So thank you bagi yang menonton saya sesi hari ini. Jangan lupa untuk continue menonton video-video PTTI. Okay? Anda boleh buat dua perkara. Eh? Yang pertama dekat YouTube. Yang kedua boleh komen dekat bawah ataupun boleh PM kita untuk join dalam kita punya Facebook group Nak Score SPM 2020. Dan juga dekat Facebook page ni, everyday pukul 12 tengah hari, tim PTTI ataupun cikgu-cikgu PTTI akan berkongsi ilmu. Okay, so akhir kata, terima kasih sebab menonton. jumpa lagi dalam sesi-sesi sesi yang seterusnya. Bye!